Gue enak nih gini. Banyu es all you can eat. All you can eat. Shooting reward. Oke. Kita tinggal hari ini. Exodus 57. Masa push. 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 Lo jawab meong. Siap lo sih. Panggilan khas ini. Cek. Panggil siapa lo menang? Gue menang. Ngeong. Garuk-garuk kucing itu mana? Ya apa? Cok. Dah aku. Kau.